Alright gang, let's go. Review player yang seterusnya. Ni dia gang William. So LWM eh. Tapi dia boleh main RWM juga. Tapi kita letak LWM lah. So 99 gang dia punya rating. Daripada 95 naik 4. Jadi tinggi dia 183, umur 21, kaki kanan, LWF position. Dan dia boleh main wing kanan juga. Baik. Apa dia? Whole player playstyle guys eh. Alright. Dan dia punya stat kat sini baik. Attacking manage dia hijau, mantap. Dribble, berkontrol memang syahdu. Tight position pun boleh tahan. Lepas tu dekat sini lofted pass dia pun ada juga sikit. Alright. Curl ada juga sikit. Lepas tu dari segi speed guys memang syahdu. Iaitu 95. Acceleration dia 97. Kan, lagi padu kat situ. Balance dia okey. Stamina okey lah sikit eh. And then dia ada sikit double touch. Masa latent. And then ada one touch pass. Offside curl pun ada game. Memang mantap lah. Alright. Let's go game. Kita try review William. Okay. Nico William hijau game. Mantap. Mbappe biru geng. Tapi tak apa. Kita masukkan Romel saja. Okay. Saliba hijau. Kita masukkan Saliba. Simen biru geng. Tapi saya kurang berminat dengan Simen. Tapi kenapa saya masukkan dia bagian sub? Sebab boleh lah geng. Biarkan. Jadi kita tengok opponent. Okay. You counter playstyle. Dan team dia pun solid-solid. Okay. Ui, Wan Bisaka ni minat saya ni geng. Wan Bisaka ni antara yang terbaik untuk right back. Jadi memang best lah. Kita tengok ni hijau, kuning. Okay, kita bagi dia putih, kita hijau. Okay, geng, let's go. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Tengan ustedes ensordecedor. Y como si fuera poco, las condiciones climáticas. Dia relax lah, geng. Meta kick off tak menjadi tu sebab opponent dah marking, geng. Tenemos una noche estrellada. Allah, kesilapan. Kesembilan dan ke? Kesepuluh ke? Tidak, tidak. Okay. Oh, tak sempat nak tarik. Okay, nice. Ke William, your ball. Okay, kita tengok. Oh. Okay, go. Kita tengok dia punya crossing dulu, geng. No, no, no. Gagal untuk... Okay, okay. Try sekali. Gagal, geng. Gagal. Nak try kali kedua, tak dapat, geng. Oh, boleh kot. Tak, gagal, geng. Kali ketiga. Dah lepas kali ketiga kau pun gagal lagi. Si William. Habislah kau. Memang aku marking kau gagal. Itu saja. Jadi kau jangan gagal lagi lah. Messi dah bukan bola, memang gol lagi yang cerita dia. Nope. Hampir-hampir tu. Kau letak memang gol. Messi pegang bola gentle. Nico William. Uish, boleh macam skill kau ni. Masih latent. Wah, banyak. Mantap kan, masih latent sekali. Nampak. Masih latent lagi. Nampak. Girl. Nice try. Kali keempat, geng. Gagal dan gagal. Itu je lah saya rasa Nico William. Heboh dia gagal dia tu. Baik. Nico William dah minta bola, geng. Let's go. Allah Akbar. Tarik dulu. Lambik lah ni ke William, geng. Allah, kau kacau bola. Kau kacau ambil bola pula. Satu yang nak ambil bola sebenarnya ni. Terlalu. Dia try ni ke William, geng. Berapa? 70 kan, boleh tahan lagi. 70 boleh ni gol ni, insyaAllah. Okay. Agak dekat dengan kotak penalti kan. Dan tiang gol pun agak dekat. Boleh ni gol. Bismillah, geng. On goal lah tu. On goal lah. On target lah. Okay lah tu. Come on. Oish. Go. Ui. Tu kalau dapat terus pergi tu. Cantik lah, geng. Baik. Sipa angin. Sip baik. Aduh. Itu. Kalau dapat lepas bola tu. Empat kali percubaan, guys. Dan tiga ke empat kali percubaan yang gagal. So, empat tambah empat. Satunya lapan percubaan tau. Punca betul lah, si William ni. Kita nak bagi dia try ni. Tapi dia tak anak, guys. Alamak.
Opponent sekali try sekali masuk, geng. Kita berkali-kali try. Beria kita try ah. Ha, tok. Ai, tang ni lah kau nak bagi noti bateri pahal. Ai. Explotaron la espalda de la defensa de manera letal. Hola, Lulu. William. Amigas y amigos, esto está 1-0. Nope. Nice try, guys. Entiende que el partido todavía se está jugando. Ay, siapa yang kau passing tu? Gimana untuk kau ni, William? Ah, tak payah lah geng William gol. Geram pula tengok. Dah bila dia nak gol pun tak tahu lah. Bagi dia assist pun okey lah tu geng. Tu bukan dia assist, saya assist. Bukan dia assist tu tadi tu. Banyak kali saya cuba geng, tapi gagal geng. Teruk sangat. Come on seorang. Korang tak ada geng, dua orang ada. Ah, come on. Weh. Bapak ah, cekuduk tu. Di body gua mat, tak gol mat. Tak gol lah, tak fall. Alamak, salah passing tu ah. Aduh. Weh, segabut sangat main ni geng. Biasa boleh menang ni, tapi gabut sangat gameplay ni. Ha, siapa nak backup ni? Ha, tak ada backup lah tu. Ah, Allah, salah saya punya. Oh, sip baik geng, apa ni tak dapat try. Game on lah seorang. Game on lah seorang. Oh, keeper baik lah, keeper. Keeper lama. Ah, keeper lama sangat tu. Kalau lambatkan masa, gua lama nak try. Last try. Game on. Oi, keeper punca geng. Keeper punca. Tapi yang punca yang sebenar-benarnya iaitu si William geng. Banyak kali tu percubaan. Tapi gagal lah guys. Tapi saya rasa William okey ni. Sebab dia punya skill ada double touch, ada masa return. Speed dia ada semua. Sedap kalau main wing, sedap. Terus. Cuma kurang bernasib baik bila nak try dia. Dia mungkin nak passing-passing ataupun try double touch daripada tepi, lepas tu try tu okey. Tapi kena pandai lah kalau. Macam mana geng, asyik try je kurang menjadi. So 6 tambah 4 sepatutnya 10 percubaan tapi gagal geng. Dia tengok eh. Oh, Nico Williams nombor 2 lah. Macam mana Nico Williams. So, untuk ni game ni lah. Game ni mungkin sebab agak kurang cantik sikit. Jadi saya bagi 4.5 per 10 dia. Dan dia sedap, tapi untuk dari segi gameplay kali ni 4.5 per 10.